Hello, good morning, guys. Itu previous video di laka itulah continuation dia sih. Part 2 kau deh. Itu ini saya di video lo. Cho. Dia bungsi sih construction bona laka deh. Kita ada mostly half to complete sih. Kita aku deh saya sih laka di bawah. Kita udah alat decoration kuri di bawah sih. Complete hoshi dia tu. Half tu already benda ni sih. Dari rumah saya ada toilet. Aro ni sih di kitchen benda ni sih. Aro juga ni kena room benda ni juga tadi. Itu sih. Bambu lop short sih. Tu bambu. Kita bambu tayar sih. Sih benda ni juga. Kalau pula bi, bambu bisi lagi sih dia, bambu thaisday. Jadi kira pernah saya buat lakau le, kira pernah ini buat lakau di bawah ni. Krup diwaj beri nasi, jadi kena buat bambu, bambu ni sih. Bambu kau nasi deh. Sex, sex, sex. Come on, she. It's a special Nangrihan room, she. And complete, she. As you do complete, create the world. Nangrihan special. Right, do. Mangsura kibule, machang. It is Mangsura kibule. Hey, pull it, hoi, jawula. It is Mangsura kibule. Are you ready, choka? Ready, panabo. Aro yang di kanan sana, yang di bawah kau di. Hai lagi, mana bisa kembali saya jitu? Alsi bilang, yo, dia kau kuri-kuri na. Ek mui na, pon mana boleh sih? Mohon, mana bisa naik? Mana kau mesti mana? Sabu ekte naik sih, ekte naik na motor kau sih. Pasti mana sah kita thank you kau ini cakap ni dia sih. Ini ada mohon, mohon lah community mohon ni sih. Tapi mana iman naik, pengsan cuci dan sajun. Kau ni saya kau ni yang ni cuci. Sangat sangat kau ni apa? Ba. Hmm. Pulang. Ba ba ba. Mula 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 mula. Kita dapat hasil ni. Kita cakap lagi. Jangan lupa, jangan lupa. Res, kuri bi, res. Jangan lupa lagi. Wah, kita tu complete puri puri jasa deh. Front side tu aja complete puri deh. Oh, dua kolom masih. Yang terpaling nak kaji dulu. Apa ni tu? Complete picture apa nasi? Half side complete tu sih. Kita tu complete tu sih. Wah, langkiri lah toilet tu. Man, muda zara buat ni sih. Wow, beri bah. Cakap hal di mana di situ? Nampakkan lah toilet. Hari, hari jar. Ia tiap ramai so ini kiri le spot pel di situ. Direct buat ni di sini. Kolar marakan nasi. Udah di kolar marai si. Karena sana kara he. Tang ni lama cik. Ya nak apa tu sih? Belum tahu. Hei, belum tahu sih ya. Ah, jangan suat.
أكنجو تمام بيجو، أنا بونسيجا.